kesilapan. Tiada manusia yang mampu lari daripadanya, antara sedar ataupun tidak. Hanya dibayangi dengan kemewahan, perasaan tamak mula menguasai diri. Iman mulai koyak apabila duit mengaburi mata. Banyak duit? Bolehlah belanja nanti. Awak, duit saya kan untuk semua. Kalau macam tu, saya nak dua bag, 3 kaset dengan 1 kereta baru. Awak jangan risau. Semua saya dah plan. Siapa? Anak. Ayah, serang saya. Serang apa ni, Ian? Anak merupakan anugerah dan amanah daripada Allah. Ini apa yang seorang ni? Ketip. Setiap perbuatan bermula dari rumah, sama ada baik maupun buruk. Yang mencorakkannya ialah kedua ibu bapa. Ampunkan segala dosa dan kilafku, ya Allah. Aku mohon kepada-Mu. Amin ya Rabbal Alamin.